والله والله وبالله وبالله وتالله وتعالله وتالله وتعالله وتالله وتعالله وتالله وتالله والله والله وبالله وبالله وتالله وتالله ها أوران صفاء منافقين وإكرانا ديتا تبربا يقين kepada diri dia tahu dia cakap bohong dia suka sumbah banyak that's why makruh adik kakak kita ni wallahi wabillahi damin Allah taubat sumpah you tahu cakap betul sudahlah ha tak bayar ni ha mereka ni tak ada yakin kepada diri dan oleh kerana itu nak convince orang sangat dia suka sumbah banyak ha dia fikir ini dia guna sebagai apa satu to make people percaya sangat ke dia kita pun adik kakak itulah kelebihan Al-Quran saudara-saudari yang saya hormat sekalian boleh tahu jenis orang boleh tahu your friend ha, bila kawan kita ni bila cakap suka sumbah banyak ha, kalau tak percaya demi Allah demi Al-Quran lah ha, aku sumbah lah demi inilah ha, apa macam tu saya bersumpah bahawa saya telah diliwat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 26 hari bulan 8 26 hari bulan 6 Ha, itu orang munafik lah suka buat lagu tu.